¿Listo? ¡Vamos! 87. 87. 33. 33. 13. 13. 5. 5. 84. 84. 77. 77. 44. 44. 3. 3. 26. 26. 68. 68. 8. 8. 75. 75. 63. 63. 15. 15. 35. 35. 80. 80. 49. 49. 46. 46. 38. 38. 18. 18. 83. 83. 62. 62. 70. 70. 42. 42. 31. 31. 51. 51. 45. 45. 72. 72. 53. 53. 32. 32. 27. 27. 29. 29. 55. 55. 54. 54. 17. 17. 74. 74. 21. 21. 58. 58. 7. 7. 24. 24. 11. 11. 16. 16. 76. 76. 89. 89. 64. 64.
57. 57. 67. 67. 1. 1. 85. 85. 39. 39. 69. 69. 56. 56. 59. 59. 4. 4. 36. 36. 30. 30. 71. 71. 88. 88. 82. 82. 9. 9. 73. 73. 60. 60. 90. 90. 61. 61. 14. 14. 28. 28. 78. 78. 10. 10. 25. 25. 86. 86. 6. 6. 65. 65. 43. 43. 52. 52. 41. 41. 66. 66. 20. 20. 34. 34. 23. 23. 12. 12. 50. 50. 79. 79. 81. 81. 48. 48. 47. 47. 40. 40. 22. 22. 19. 19. 37. 37. 2. 2.